Selamat bertemu kembali di webinar mingguan KHOSHEE'S Community, Pusat Kesahihan Maklumat dan Lelongan anda. Setiap minggu kita cuba bertugas lumus bersama-sama dengan Sharon dan Syamila untuk memberi tunjuk ajar berkenaan dengan bidaan dalam lelongan awam hartanah. So, minggu ini kita membawa lagi satu topik yang berbeza sedikit daripada topik-topik yang dahulu. Dan pada hari ini, saya, Sharon dan Syamila telah bersetuju untuk membawa satu pengalaman yang telah kami peroleh dalam industri lelongan ini. So, topik kita pada hari ini agak menarik. Dia berkenaan dengan kesilapan lazim pembida di dalam lelongan awam. So, topik ini kita akan cuba bawa dengan pengalaman-pengalaman direct pengalaman yang kita telah terima, Sharon, Syamila dan juga saya, untuk kita berkongsi untuk bersama-sama memahami supaya kita tidak buat kesilapan tersebut. So, KHOSHEE'S Community, Pusat Kesahihan Maklumat Lelong dan Bidaan. So, please subscribe to our YouTube channel and also share dan tolong beritahu kawan-kawan supaya mereka boleh faham dengan lebih mendalam bagaimana lelongan awam ini dibuat dan cara-cara untuk tidak membuat kesilapan-kesilapan yang kami akan dedahkan sebentar lagi. So, apa yang perlu kita buat ialah untuk belajar, dan belajar merupakan salah satu cara dan satu-satunya cara untuk kita tidak membuat kesilapan pada masa akan datang. So, tanpa melengahkan masa lagi, Sharon, Syamila, thank you very much for being here. And Sharon, topik kita pada hari ini berkenaan dengan kesilapan lazim. So, Sharon, daripada pengalaman Sharon sebelum ini, boleh tak Sharon ceritakan sedikit one area of kesilapan lazim ataupun mistakes yang dibuat oleh pembida dalam lelongan awam. Sharon. Okay. Selamat bertemu kembali. Selamat sejahtera semua. Again, thank you so much for joining us. Okay, so topik berbeza kita, kesilapan lazim. So, selalunya saya selalu ada this principle that kita takkan sebut perkataan-perkataan atau cerita-cerita yang negatif, but tujuan kita mengadakan topik ini hari ini, kesilapan lazim, is because kita ingin berkongsi pengalaman saya dengan Syamila dan juga Jiwan, based on our experience, apa-apa yang tak sepatutnya berlaku, okay? But kesilapan yang kita, pengalaman yang kita nak berkongsi hari ini, tujuan dia very simple, untuk memberi tunjuk ajar kepada pendengar, future investor, future bidder, supaya perkara ini tidak diulangi. Okay. So my experience, one of my experience, so there are banyak pengalaman kami, tapi kita tak cukup masa. So kita hanya boleh buat beberapa pengalaman. So salah satu pengalaman saya adalah apabila seorang pembida telah berjaya membida. So dia datang ke pejabat saya untuk melantik saya lah, untuk to handle the auction process for him. So kita telah membuat partial due diligence saja untuk klien ini. Partial meaning untuk mendapatkan land search pada masa itu agak sukar. We had some problems with land office untuk mendapatkan land search. But dari mendapatkan bil-bil tertunggak semua, okay. So, tapi klien ni dia memang interested dan berjaya membida. Alright, so dia berjaya membida, datang ke pejabat kami dengan proclamation of sale dia, peristiran jualan. Okay. Dan kita mendapat peristiran jualan, baru kita dapat buat land search. Alright. So, bila kita telah buat land search, kita mendapati ada 3 caveat. Dan caveat itu telah dimasukkan oleh ketiga-tiga caveat, orang yang masukkan caveat adalah adik-beradik. Okay?
this is a true story ya. So kesemua adik-beradik memasukkan caveat tu masih valid, masih wujud, valid for 6 years. So masih dalam 6 tahun. Right? So kita menasihatkan pembina ni mengenai masa yang diperlukan untuk mengeluarkan caveat. Masa adalah satu, yang kedua adalah kos. So ada kos berlebihan yang akan dikenakan, which is the caveat search and also the fee guaman. Alright. Now, untuk mengeluarkan caveat search ni akan mengambil masa yang lama. And this was a high court auction. So the masa yang diberi adalah 90 hari. Right? So what happened was this client, kita telah memberi kos kepada dia. So kos guaman semua telah diberi kepada dia. So dia telah menyediakan duit untuk kos guaman, tapi tidak memasukkan kos untuk caveat. Alright. So itu adalah salah satu isu yang kita face dengan dia. Okay. Now I'll come back to that later. Now the next thing was bila kita telah of course peguam kita telah berurusan dengan the lawyer for the bank, semua hantar surat semua, dan of course kita telah bertanya kepada pembida sama ada dia ingin membeli secara cash atau mengambil pinjaman daripada bank. So dia cakap apa-apa pun boleh. Okay, this is his own words. Cash pun boleh, nak ambil bank loan pun boleh. So dia tanya peguam, what do you think I should take bank loan? He asked. So saya pun terperanjat sebab rightfully sebelum kita membida, kita perlu check sama ada kita boleh mendapatkan pinjaman perumahan or not. But I believe this client dia memang dia ada duit. Okay, so for him getting a bank loan and so dia rasa boleh dapat bank loan senang, tapi kalau tak dapat bank loan boleh bayar cash. Okay, so of course we as lawyers kita nak pastikan sama ada sebelum tarikh tamat 90 hari tu dia mesti ada baki harga untuk buat pembayaran kepada pihak lawyer, the bank's auctioning lawyer. Alright, so dia cakap no problem. So kita telah so normally 45 days kita will again alert the client. So 45 days already we ask the client, so are you ready to make payment for the purchase price, balance purchase price? Dia cakap, oh, you know what happened? Saya ada satu harta tanah yang saya jual. Harta tanah tu ada problem. Lawyer tu cakap tak boleh dapat duit lagi, so ada masalah. So saya tak boleh nak bagi you, cannot pay the balance purchase price lagi. Alright? So what happened? So kita tanya dia, so bila you boleh bayar? Dia cakap, oh lawyer tu cakap lagi 2-3 bulan kena tunggu. Sebab itu property tu kan ada consent tak approve lagi. So then you know that this client, dia tidak tahu, dia tidak buat dia punya cara cakap dengan property tu punya lawyer lah. Okay, so dia ingat dia akan dapat duit dengan secepat mungkin, actually no. Alright, so what happened? Dia pergi membuat pinjaman daripada bank. Bila telah membuat pinjaman, after 1 week, I think maybe 1.5 week, dia mendapati dia ada sikris, masalah sikris, so cannot take a bank loan. Okay, now what happened to this client was dia perlu mendapatkan pinjaman, so dia telah mendapatkan pinjaman daripada pinjaman wang berlesen. Okay, so he took a personal loan from a money lender, a licensed money lender, untuk membuat bayaran kepada kita. Okay, so tarikh yang dia buat bayaran was just seminggu sebelum tarikh tamat completion period tu. Okay, now what happened in this story was, of course kita telah berjaya mengeluarkan caveat, kesemua caveat tersebut. So caveat had no problem. The only problem he had at that time was
his loan. Tak boleh dapat loan, tak boleh keluarkan baki harga jualan. So he had to pay interest to the money lender. So apa yang kita boleh belajar daripada pengalaman ini yang saya share is bila you berjumpa dengan peguam, bila you telah membida untuk sebuah harta tanah, so pastikan, very importantly, of course due diligence is one of it, but pastikan you confirm, you tahu bagaimana cara pembayaran untuk pembelian harta tanah tersebut. Adakah you ingin membuat pinjaman bank atau ingin membayar cash? So salah satu pun you mesti ready, you must be ready. So kalau you cakap cash, you mesti sedia ada cash itu. Bukan nak cakap cash tu akan datang, tak boleh. Because anything can happen. MCO can come again, lockdown can come again, bank or policy change. So so we had so this was my first case where it happened to us that this person who came and saw us, dia ada duit, but so he claims he has, but actually duit dia belum datang. And that property yang dia jual tu is actually 2.5 million. He actually will have 2.5 million in his hand, but it's timing. So timing dengan penjualan harta tanah tu dengan timing yang dia beli ni tak match. So apa yang penting ialah bagaimana sebagai seorang pembida ini, you need to manage ataupun pengurusan kewangan itu sangat penting. So apa yang kita boleh belajar di sini ialah apa yang seperti yang Sharon telah beritahu tadi, ialah jangan ingat kita perlu ada duit, kita kena ada duit sebelum kita beli. So financing itu boleh datang melalui personal cash ataupun daripada financing daripada bank. So melihat daripada cerita yang ataupun satu pengalaman yang kita dapat daripada Sharon tadi, Syamila, apa pula satu pengalaman yang mungkin Syamila boleh share kesilapan lazim yang pernah Syamila experience sebelum ini? Okay, selamat sejahtera semua. Okay, topik kesilapan lazim. Dalam pengalaman saya, anak guam saya ni dia seorang investor. Dia selalu ada melabur dalam bidang hartanah. Okey, pertama kali dia telah ingin melabur untuk membeli hartanah dalam Lelongan, Awam. So sebelum dia membida, dia telah datang jumpa saya dengan perisytiharan jualan. Okey, dia suruh saya buat due diligence, iaitu kami telah melakukan land search, dan juga melakukan search lain yang berkaitan untuk mengetahui apakah jumlah-jumlah tertunggak dan sebagainya, sama ada melibatkan pihak-pihak ketiga atau sebagainya. So bila semua sudah siap, memang property itu tidak ada masalah. It was a clean property, no caveat, nothing, dan jumlah tertunggak pun tidak begitu tinggi. Jadi anak guam saya pun dia bercadang untuk membida. Dan dia lepas dia berjaya membida, dia telah berjumpa dengan pihak bank dan berjaya. Proses mendapat loan pun sudah berjaya. Okey, jadi semua proses telah berlaku, telah jalan dengan amat lancar sehingga kita telah berjaya membayar baki harga pembelian dalam masa 120 hari yang telah ditentukan, iaitu ianya melibatkan hartanah yang dibeli dalam Lelongan Awam dari pejabat tanah. Okey, semua isu telah pun dapat diselesaikan. Bila tibanya masa untuk mendapatkan milikan kosong, anak guam saya ni memang dia sudah tahu ada orang duduk di rumah tersebut dan dia telah pun berjumpa dengan orang itu, dan saya telah tanya dia adakah orang itu akan keluar ataupun akan jadi seorang penyewa kepada anak guam saya itu. Anak guam saya kata dia akan keluar. Dia akan keluar lepas saya selesaikan pembelian ini, dia akan keluar. Jadi bila tiba masanya kita telah membayar baki harga pembelian dan anak guam saya telah pergi berjumpa dia. Sila keluar kerana saya telah pun membeli, nama saya telah pun menjadi tuan punya tanah kepada hartanah ini.
Okey. Jadi orang yang duduk that means the occupant of the property or penghuni rumah tersebut, okey, dia minta dalam masa tempoh dalam masa 1 bulan. Okey, anak guam saya pun berikan dia tempoh 1 bulan untuk dia keluar. Okey, apa yang berlaku ialah semasa dia keluar, penghuni tersebut telah melakukan kerosakan yang besar kepada hartanah tersebut. Seperti TNB box telah pun dirosakkan, pintu masuk telah pun dirosakkan dan tandas di dalam pun tidak dapat digunakan lagi. Jadi anak guam saya lepas dia keluar terpaksa membelanjakan kos lebih kurang RM10,000 untuk restore the property to the original position, untuk supaya rumah itu dapat diduduki. Kerana anak guam saya ni dia seorang investor, dia mahu menyewakan rumah tersebut. Jadi proses untuk restore itu dia telah terpaksa membelanjakan wang yang tidak ada dalam bajetnya. Okey, selalunya kita sebagai peguam kita selalu bagi tahu pembida sila buat bajet sendiri untuk sebelum kita membida untuk membeli sesuatu hartanah. Tetapi apa yang berlaku di sini ialah saya tidak akan kata itu adalah kesilapan anak guam saya, tapi anak guam saya memang telah berjumpa dengan penghuni dan telah mendapatkan pengesahan dari bahawa penghuni akan keluar dari rumah tersebut. Tetapi proses dia keluar itu dia telah menyebabkan kerosakan yang teruk kepada hartanah tersebut. Jadi terpaksa anak guam saya terpaksa mengeluarkan duit yang lebih untuk membaiki hartanah. Itu adalah satu perbelanjaan yang tidak ada dalam bajet dia dan adalah satu perbelanjaan yang memberi satu kejutan kepada anak guam saya. Jadi nasihat saya kepada pembida-pembida, semasa melakukan bajet itu, tolong lebihkan sikit duit dalam bajet tersebut, dalam lingkungan 3,000 dan lebih. Supaya bila kita ada apa-apa kejutan perbelanjaan yang datang secara mengejut itu, kita dapat mengatasi masalah tersebut. Kerana dalam proses ini due diligence telah pun dilakukan. Anak guam saya berjaya mendapat loan. Tetapi apa yang dia tidak dapat pastikan ialah kerosakan kepada hartanah yang dilakukan oleh penghuni yang telah keluar daripada rumah tersebut. Okay, so nasihat saya adalah bajet itu amat penting dan jangan fix jumlah yang minimum, make it more reasonable budget. Thank you Shamila. So itu merupakan satu pengalaman yang agak berbeza daripada yang selalu kita lihat, di mana happy story, saya beli, saya dapat tukar nama dan sebagainya. So pengalaman seperti ini dan cerita-cerita seperti ini actually memberi kita satu pedoman sama ada pilihan rumah Lelongan ini adakah ianya mudah ataupun payah untuk dibuat. Tapi seperti yang saya dengar dua pengalaman Sharon dan Shamila tadi, apa yang saya boleh lihat ialah pembida itu memang berani untuk membida, tapi keberaniannya itu tidak disokong dengan baik oleh method ataupun proses yang kita selalu explain kepada para pembida-pembida masa hadapan, iaitu macam seperti yang Sharon cakap tadi, bagaimana datang pada masa yang selepas membida, apa yang Syaimila cakap tadi, ketiadaan bajet dan sebagainya. Sharon, kedua-dua pengalaman ini agak menarik. Apa lagi yang boleh Sharon ketengahkan dalam bila kita memperkatakan berkenaan dengan kesilapan lazim daripada pengalaman Sharon sendiri? Salah satu lagi pengalaman saya is something like what Shamila has explained, di mana not so much for budget, but
how do we say the frustration? Kita telah membuat due diligence, okay? Lantik peguam buat due diligence, telah complete proses dia. So bila dah sampai masa untuk nak masuk ke dalam rumah, kita dapati ada penghuni or maybe the previous tenant we still occupied there. So kita punya due diligence yang kita buat actually kita telah membuat due diligence untuk anak guam kami sampai habis. That means from A to Z. Masalah yang kita alami pada masa tu is bila due diligence anak guam buat due diligence pada masa tu, dari luar rumah tak ada penghuni. Pada masa tu penghuni tiada di dalam rumah. So penghuni tu I think maybe about a few weeks dia tiada di dalam rumah tersebut. So memang tak ada kereta, tak ada motor, tapi sebenarnya ada penghuni sebab they were old people, okay, old couple. So my experience we had, anak guam kami adalah dia telah bila sampai ke tahap akhir tu nak mendapatkan nak masuk ke dalam rumah, dia dapati ada old couple yang tinggal. So the frustration is old couple ni dah tinggal di dalam rumah tu untuk dah beberapa tahun. So to get them to leave the house was difficult. Okay? So I think I've shared this experience in our previous webinar that it was, why I say frustration is because masa dan kos telah dikeluarkan oleh anak guam dan dia beli ni untuk investment, so they were supposed to now renovate and give for rental, untuk memberi rental, but they can't do that because there was an old couple. And of course anak guam kami telah berjumpa dengan couple ni, tapi couple ni memang tak ada, they don't have anyone with them, anak-anak ada, apa pun tak ada. So what happened was it took about two and a half years for anak guam kami untuk mendapatkan hak milik kosong rumah tu. What happened in between was that our client actually took out additional cost untuk mencari rumah untuk couple ini. Sebab couple ni tak boleh bayar rental pun kepada anak guam. So anak guam kami biarkan dia tinggal for almost 2 years. And of course anak guam kami telah mendapatkan rumah murah lah untuk this couple. Of course how they do it and all that is another story. But so this is the frustration built up that you telah membuat due diligence, everything done, but you are faced with this situation. So bagaimanakah cara yang you akan tengok situasi ini? That my bad luck or is it my good luck that saya boleh menolong this old couple? But what anak guam saya foresaw was, of course, in between the first 1 year was frustration sebab dia telah membayar bank loan, tapi dia tak ada rental coming in. So cost dia keluar. But at the end of the day, bila dia berjaya mendapatkan rumah untuk couple ini, couple ni keluar, sekarang rumah ni dia telah renovate and dapat rental, and rental tenant yang dia dapat tu is paying her 6 months once. So this tenant is actually an expatriate. Okay, so dia bayar sewa 6 bulan sekali. Alright, so dia bayar untuk 6 bulan lah, dia bayar sewa untuk 6 bulan. So in January he paid up to June. Then in July he pays up to December. So dia apa yang anak guam kami nampak is a kebaikan yang dia buat, yang allowed her to get a good tenant, right? So this was something which I still share until today because anak guam kami memang baik hati sebab she actually spend a few $100,000 untuk mendapatkan untuk selesaikan kesemua masalah ini. But of course I won't say masalah, but we view it as a good deed. She did a good deed, and this is like
the house she own dah 5 tahun dan dia masih ada expatriate ni tinggal dekat sana. So she has no problem of rental coming in. Rental dia dah dibayar, and actually her rental yang dia dapat is double. So it's a kebaikan, I would say. Thank you Sharon. So pengalaman-pengalaman seperti ini kalau kita lihat di mana-mana atau daripada mana-mana orang awam, kita hanya boleh dengar dari satu cerita atau pengalaman daripada satu bahagian sahaja. Contohnya daripada seorang pembida, kalau dia mengalami pengalaman-pengalaman seperti ini, selalunya apa yang akan berlaku ialah dia akan memberi satu remark yang negatif kepada pembida-pembida, bakal-bakal pembida, saudara mara, orang awam, bahawa bidaan ataupun membeli hartanah dalam lelongan awam merupakan satu kesalahan besar, kesilapan besar, jangan bidang, ada masalah sekian, ada masalah sekian. Tetapi pengalaman-pengalaman, cerita-cerita yang Sharon Shamila telah ketengahkan pada hari ini, kita boleh lihat dia merupakan satu pengalaman daripada dua pihak, iaitu daripada pihak pembida dan juga pada masa yang sama daripada pihak yang terkesan akibat daripada lelongan tersebut. So kita boleh lihat bagaimanakah pengalaman Sharon dan Shamila ini boleh digunakan pakai untuk membuat transaksi lelongan awam itu menjadi mudah dan lancar. So daripada pengalaman-pengalaman seperti ini, Shamila, bagaimana pula dalam bahagian Shamila boleh bagi ceritakan atau share your experience dalam hal di mana mungkin Shamila boleh touch sebelum hari lelongan. Saya pernah dengar Shamila bercerita berkenaan dengan pengalaman di mana kita terpaksa membuat carian hartanah untuk mengetahui sama ada adanya caveat, di mana carian dibuat 2 kali. So di mana seminggu sebelum dan beberapa ataupun sehari sebelum hari lelongan. Mungkin Shamila boleh bercerita, boleh memberi pengalaman mengapa kadang-kadang kita terpaksa membuat 2 carian dan mungkin mengapa sedemikian dibuat, daripada pengalaman macam mana yang Shamila terpaksa membuat 2 carian seperti tersebut, iaitu dalam 2 timeline yang berbeza. So sekali lagi, KHOSHEE'S Community Pusat Kesahihan Maklumat Lelong dan Bidaan, kami membawa pada hari ini satu topik di mana kami bercerita berkenaan dengan pengalaman-pengalaman dalam lelongan awam, di mana kesilapan-kesilapan lazim dibuat oleh pembida yang menyebabkan ada setengah pihak telah pun brand ataupun telah put a tag untuk hartanah lelongan sebagai hartanah yang kita tidak patut membida. So Shamila, berbalik kepada topik kita dari soalan saya tadi, pengalaman Shamila berkenaan dengan membuat carian 2 kali. Mungkin Shamila boleh bercerita sedikit. Okey, ada satu kes ataupun keadaan di mana kami telah diminta untuk membuat carian hartanah, iaitu dalam proses due diligence sebelum pembida membida dalam hartanah. So carian pertama telah menunjukkan adanya caveat persendirian dalam hartanah tersebut. Tetapi apa yang menarik adalah caveat itu tarikhnya sudah luput, sudah melebihi 6 tahun. Tetapi carian masih menunjukkan kewujudan caveat tersebut. Jadi kami sebagai pihak peguam, we just want to make sure yang caveat itu memang sudah tidak berkuat kuasa lagi, kerana dalam carian bila sesuatu caveat itu sudah luput, dia akan masuk di bahagian perserahan yang tidak berkuat kuasa lagi. Tapi untuk hartanah tersebut, ianya masih wujud dalam bahagian yang perserahan yang masih berkuat kuasa. Jadi kami telah membuat panggilan kepada pejabat tanah untuk mengesahkan perkara ini. Kenapa caveat itu masih di bahagian perserahan yang masih berkuat kuasa? Jadi pejabat tanah telah pun membuat investigation mereka dan telah mengatakan memang caveat telah luput
selepas tempoh 6 tahun, tetapi dalam sistem mereka masih wujud sebegitu. Jadi kita sudah tahu ya bahawa ada orang telah mempunyai kepentingan untuk memasukkan keyword dalam hartanah tersebut. Jadi untuk memastikan walaupun pada masa itu tidak berkuat kuasa lagi, tetapi mungkin sebelum sehari ataupun mungkin sebelum 2 hari sebelum lelongan atau mungkin seminggu sebelum lelongan, orang yang telah memasukkan keyword itu akan memasukkan sekali lagi keyword ke atas hartanah tersebut. Jadi, bila keadaan itu berlaku dan carian tidak dibuat sehari atau 2 hari sebelum lelongan, maka kita tidak akan tahu kewujudan keyword tersebut. Ini akan menjejaskan kepentingan pembida kerana pembida tidak dapat memindah milik hartanah ke atas namanya kerana kewujudan keyword, ataupun pembida mungkin tidak akan dapat pinjaman daripada bank kerana kewujudan keyword. Jadi apa yang kita telah buat adalah 2 hari sebelum lelongan kita telah melakukan satu lagi carian untuk memastikan keyword tidak wujud dalam hartanah tersebut. Okay, bila kita telah melakukan itu, barulah kita telah meminta anak guam untuk membida. Okay, ini untuk menjaga kepentingan anak guam. Thank you, Syamila. Thank you. So, kalau kita lihat pengalaman Sharon, Syamila serta saya sendiri boleh kita kategorikan sebagai satu pengalaman yang agak unik kerana kebanyakan masalah yang timbul di kalangan pembida-pembida ataupun orang awam kerana mendengar satu pihak sahaja. Dan apa yang kita dapat tahu ialah ada di antara ejen-ejen hartanah yang dikatakan expert dalam hartanah lelongan selalunya memberi satu tunjuk ajar ataupun nasihat yang agak tidak berpihak kepada pembida kerana kewujudan isu-isu ini hanya boleh dibuat ataupun hanya boleh direktifai sebelum hari bidaan. Jika adanya masalah memang tidak boleh masuk sebagai seorang pembida, maka nasihat peguam harus diambil perhatian. So pengalaman Sharon Syamila ini agak penting bagi saya. Sebab kebanyakan teori-teori yang diwujudkan oleh pihak ejen dan juga orang yang berpengalaman sebelum ini yang berbida dalam lelongan awam selalunya berpihak kepada seolah-olah pembida itu orang betul tetapi sistem itu salah. Sebenarnya apa yang penting ialah kewujudannya satu proses yang dinamakan sebagai due diligence. Dan due diligence merupakan satu area, the whole process. Due diligence tidak terlibat pada bahagian awal, dia juga pada semua bahagian seluruh proses completion of auction atau lelongan. Sharon, mungkin Sharon boleh buat satu kesimpulan. Apakah kesilapan lazim, mengapa ianya berlaku, dan mungkin Sharon boleh bagi satu kesimpulan. Apakah cadangan yang boleh Sharon ataupun share dengan to our viewers. I just thought about this. Okay, kenapa kesilapan lazim berlaku adalah kerana kebanyakan pendengar-pendengar of future bidders tidak subscribe pada KHOSHEE'S community, or you're not actively involved with us. So, no, because I just want to add what Sharon did just now. Sebenarnya kita adalah satu community. Kita sedang KHOSHEE'S sebenarnya membantu orang awam dan juga saya bersama Sharon Syamila cuba create this community, satu grup masyarakat di mana we share knowledge, we share opinion, we share ideas macam mana nak buat. So pengalaman Sharon Syamila dan saya ini boleh kita sama-sama membantu orang awam sebagai salah satu ahli komuniti. Sebab itu kita dalam semua rancangan-rancangan kita sebelum ini kita we want you to be part of KHOSHEE'S community. Go to KHOSHEE'scommunity.com, KHOSHEE'S community.com, dan register as a member.
dan kita boleh share a lot of thoughts. So back to you, Sharon. Sorry taking your time. So kesilapan berlaku kerana kita sebagai seorang pembida tidak mempunyai pengalaman, nombor satu. So it can be our first time, but no excuse. Sebelum kita ingin membida, kita sudah perlu membuat due diligence. Or maybe ada beberapa di kalangan kita maybe still tak nak buat due diligence. Okay, maybe nak pergi jumpa peguam dulu. So jumpa peguam, sebab I just want to add, I have a few client yang memang tak nak buat due diligence. Dia memang confident, but dia cuma nak seorang peguam mengendalikan dia punya auction property. Sebab this person has confident that peguam ini boleh, anything boleh. So ada di kalangan kita yang masih tidak mau membuat due diligence atau masih tidak tahu bagaimana ingin membuat due diligence. Alright, so my advice is daripada apa yang kita share our experience, mine and Shamila today, even Jivan, you shared a few insight today. Untuk seseorang itu untuk don't repeat the mistake or tidak mahu pengalaman itu. Okay, so pengalaman yang kita share hari ini, I'm sure I do not want anyone to go into that. Okay, tak nak siapa yang experience. But I would say kita kalau kita experience that pengalaman juga, it's okay. But at least we know that the level of risk we are taking. So kalau seseorang itu telah membuat due diligence, risiko you akan kurang. Okay, so from 100% you kurangkan risiko you, maybe 70%. So you are minimizing your risiko. Okay, to all those pengalaman yang kita share tadi. So you see, pengalaman yang saya share tadi, walaupun klien saya telah membuat due diligence A to Z, tapi at the end of the day dia masih mempunyai this frustration. I call it frustration at the beginning lah, di mana old couple staying there, but earlier dia telah membuat due diligence dia. So ada di kalangan kita telah membuat due diligence, but will still come across this issue, one of a kind issue lah. But how do you foresee this? How do you take it? Bagaimana seseorang itu akan mengambil pengalaman ini sebagai pengalaman yang teruk atau pengalaman yang actually tak teruk. Pengalaman ini pengalaman yang bagus. So okay, so kesimpulan, I got so much to talk about. So kesimpulan yang saya boleh memberi hari ini adalah with the right people around us, of course I would say our team today, you will not have a problem. I mean the problem you have will be minimized tremendously. Jadi kalau ada segolongan macam kita telah bercakap mengenai auction since last year May, experience kita bertahun-tahun. So we are here with you to for you not to make that mistake. Well, making mistake is good, but what is the level of good? Another thing. I repeat myself again. So ada pengalaman yang memang teruk, ada pengalaman yang bagus. Okay, so you have us here. Subscribe to us or ask us question. Go to Facebook, post your question there. You have our email addresses, I believe so. You just subscribe to the KHOSHEE community and everything you want is there. All question you ask, I think we have been diligently replying to everybody so far, but we are not getting enough questions, so we need more questions so that we are able to share our thoughts, our knowledge to everybody. Thank you, Sharon. Excellent. So, as I said, pusat kesahihan maklumat, KHOSHEE'S community. So, kita mensahihkan maklumat. So, ada banyak information, data-data di dalam internet di mana adakah maklumat ataupun data-data tersebut serak pun disahihkan. So, itu sebabnya we create this community where we share all our experiences so that semua keputusan yang kita buat adalah berdasarkan kepada pengalaman-pengalaman kita sebelum ini.
So Syamila, sebelum kita wrap up untuk minggu ini, apa pandangan Syamila, apakah kesimpulan yang Syamila boleh buat pada hari ini? Okey. Untuk mengelakkan kesan, that of course as Sharon has said, proses due diligence adalah amat penting untuk kita mengelakkan daripada melakukan kesilapan. Okey, dan setiap apa yang dinyatakan dalam website KHOSHEE'S community ya, pembida dinasihatkan untuk membaca kandungan website tersebut untuk to educate yourself and also to help yourself to become better bidders. And then what I realised lately is kebanyakan orang ada satu pandangan negatif terhadap lelongan pembelian hartanah dalam lelongan awam, kerana kebanyakan akan cakap hartanah dalam lelongan awam susah untuk dibeli ataupun kita akan kehilangan deposit ataupun ada banyak masalah. Untuk kebanyakan orang hartanah yang dilelong adalah hartanah yang mempunyai masalah. Jadi mereka tidak mahu terlibat dalam pembelian hartanah yang mempunyai masalah. Tapi ini satu kisah seperti yang kita beli dalam subsale, hartanah lelongan dilelong kerana orang yang telah mengambil loan daripada bank tidak membayar kepada bank. Itu saja. Jadi ianya masih hartanah yang biasa, tidak ada apa-apa masalah kecuali adanya masalah yang dapat dikenal pasti dalam proses due diligence. Jadi tolong get rid of the negative assumption that property yang dijual melalui lelongan awam ini adalah property yang bermasalah. Sebenarnya ianya tidak begitu. Jadi dapatkan nasihat peguam, buat proses due diligence dengan terperinci dan pastikan hartanah itu selamat untuk dibeli dan kamu ada kelayakan untuk membeli, jadi tidak akan ada apa-apa masalah pada masa akan datang. Okay, that's my conclusion. Thank you, Syamila. Thank you very much. Excellent discussion, excellent presentation by Sharon dan Syamila pada hari ini. So kita masih lagi dalam masa COVID dan MCO sebagai salah satu agensi yang kita terlibat dalam organisasi yang terlibat dalam lelongan awam, kita rasa kemungkinan pada bulan Jun atau selepas bulan Jun nanti kita boleh lihat lebih banyak lagi hartanah-hartanah yang menarik kemungkinan akan mula timbul. Tapi untuk membuat kita perlu pengalaman, kita perlu pengetahuan. So pengalaman yang kita cuba bawa di sini, anda tidak perlu ada, hanya perlu jadi ahli dalam komuniti kami untuk you write on our experience. Kita akan datang membantu sebaik mungkin, sebanyak mungkin untuk membuat pelaburan hartanah anda lebih baik daripada sebelum ini. Kesilapan perlu dielak, maka KHOSHEE'S community is the way to move forward. So terima kasih kepada semua. Saya akan amat berbesar hati kalau you can share this Facebook page dengan kawan-kawan, dan please give me your comment and also maybe can also suggest to us topik-topik yang boleh kami bawa dalam rancangan-rancangan webinar kami, rancangan-rancangan webinar mingguan kami dalam minggu-minggu yang akan datang. So dengan ini saya berterima kasih kepada Sharon Syamila sekali lagi. So jangan lupa pengalaman kami, pengalaman anda. KHOSHEE'S Community, Pusat Kesayangan Maklumat Lelongan. Thank you.